Macam yang korang lihat, part-part ni semuanya aku baru je settle untuk sesi masuk undercoat primer. And aku baru je settle mark tempat-tempat yang aku nak kena simen. Step seterusnya ni aku akan masuk part menyimen. Okay, sesi untuk aku menyimen semuanya dah settle. Next video aku akan masuk part cutting. Lepas cutting tu aku akan masuk color. And aku akan tunjuk macam mana aku buat tulisan Yamaha tu warna hitam. Okay guys, teruskan support. Video kali ni setakat ni je. Nantikan video yang akan datang. Okay guys, jangan lupa like, share dan subscribe.